pertama ada yang menganggap forum kita malam ni adalah medan untuk mengecam naskah seni tertentu yang bakal ditayangkan tidak lama lagi. Jawapan kita tegas malam ni, dok. Kita tidak sekali-kali menjadikan medan ini untuk mengecam naskah seni tertentu. Kerana kita faham filem bukan untuk memberitahu tapi hanya untuk mencetus mahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'du. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Saiful Bahari selaku pengacara majlis. Rakan bicara saya pada malam ini Tuan Haji Muhammad Al-Hamadi bin Haji Abu Bakar. Seterusnya tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat tuan-tuan puan-puan termasuk yang mengikuti siaran kita tak kira di mana saja berada secara atas talian yang menonton dari utara moga sejahtera yang menonton dari barat moga dapat berkat yang menonton dari timur moga terus makmur yang menonton dari selatan moga dapat keampunan malam ini alhamdulillah dapat kita sama-sama berkumpul anak beranak dalam program Melayu Islam Beraja siri yang pertama alhamdulillah pada malam ini kita merasa bertuah dapat bersama berada dengan Tuan Haji Muhammad Al-Hamadi ini yang merupakan cucu Mak Kilau yang ori. Ha, ini kena garis bawahkan. Yang ori. Yang tak ori ramai di luar sana mengaku suku-suku Ini tak boleh. Ini memang original betul Tuan Haji Muhammad Al-Hamadi. Atau boleh memudah kita panggil Tuan Haji Muhammad Al-Hamadi bin Zaleha binti Mak Kilau bin orang kaya Indra Gajah Pahang bentuk syahrum. Jadi setelah silahnya begitu jelas sekali. Maka ini menjadi pelajaran pada sebahagian daripada kita malam ini. Jangan suka-suka mengaku jadi anak cucu orang sekalian. Sekian. Kerana ianya diharamkan dalam agama. Manidda'a ila ghairi abihi. Lam yarah ra'i hatal jannah wa inna halayu jadu min qadri sab'ina aman au masirati Nabi sebut barang siapa yang mengaku dia adalah keturunan daripada orang yang bukan keturunannya dia takkan dapat cium bau syurga walaupun syurga itu boleh dicium baunya pada jarak 70 tahun perjalanan hadis riwayat Imam Ahmad macam kita di negeri Pahang ini Alhamdulillah ramai anak-anak muda sudah minat pada sejarah Mengkaji salah silah Silakan Kita ada keturunan Tok Jebeknya Syekh Ali Badoh ni Ketua Bodyguard Tuanku Sultan dulu Ada keturunan Abdullah Bera Panglima Kakak Hussein Imam Perang Khatib Bakar Ada Tok Pahlawan Lawi Panglima Garang Yusuf Itu semua betul Tapi dia pula mengaku Tanpa ada bukti Haram hukumnya. Kita mengaku kita keturunan sekian-sekian. Ada pula mengaku saya ni waris kerajaan Tanah Karo, Kota Berastangi, Kota Simalungun, Kustanan Asahan di Tanjung Balai, Kustanan Kuala, Kustanan Melayu Deli, Kustanan Melayu Seredang, Kustanan Melayu Langkat. Ini jangan. Kalau belah temelu, keturunan Semantahan Brunei, keturunan Datuk Suji Bilang, menantu dia, Panglima Bagus, turunan Datuk Panglima sumbeng keturunan Kampar dan macam-macam lagi. Itu semua orang betul tetapi kita yang mengaku-ngaku ini haram hukumnya. Tapi yang kita bawa pada malam ini, ini ori betul original. Kita dah pun cek salah silahnya. Sebelum kita bincang lanjut tentang Melayu Islam Beraja ini Alang kepala tuan-tuan puan-puan dah datang ke masjid malam ni pertama jangan lupa niat iktikaf. Ini rugi kalau siapa yang daripada Maghrib tadi duduk tidak niat i'tikaf rugilah kita. Inilah yang bezakan majlis dalam masjid dengan majlis di luar masjid. Di luar masjid tak dapat peluang beriktikaf. Dalam masjid ini ada kelebihan i'tikaf. Cuma ingat Imam Al-Ghazali dalam risalahnya berjudul Al-Adabu dalam majmuah rasail Imam Al-Ghazali dia pesan kalau duduk masjid nak itikah jangan langgar lapan adab. Ini adab dalam masjid. Pertama, dawamu zikri. Mesti banyak zikir, terus-terusan. Yang kedua, wajamakul hammi. Fokus. Sama ada ibadah, ke dengan ceramah ke apa, fokus. Watarakal hadith. Kurangkan cakap benda tak sepatutnya. Kemudian, waluzumil maudi' Selalu berada di tempat khusus. Watarakal tanqalat dan kurangkan bergerak mundur mandi atau berpindah gandah dari satu tempat ke satu tempat. Kalau dapat lapan perkara itu dapat kita jaga, insya-Allah bolehlah dapat pahala i'tikaf. Yang kedua, bagi saudara-saudara khususnya yang membawa kerih, tak ada masalah. Membawa senjata, tak ada masalah. Tetapi adabnya, kata Imam Abu Lais Asamarkandi, Masjid ni ada 15 pantang larang kalau bab senjata an la yasil fisif jangan dihunuskan senjata itu membawanya tak jadi masalah. Ah ha, cuma bagi kita orang Melayu jangan pula kita lupa adat kita. Kalau memakai keris, keris tersisip belah kiri. Keris beradat, berlembaga. Kalau memakai keris terlentang, itu tanda mencari lawan bagai ayam kokok berdentang bagai hulu balang masuk gelanggang. ah ha, itu elok dipakai di tengah hutan atau belayar di tengah laut. Kalau kerih sampai terlungkup, itu kerih tak mencari lawan, kerih tidak mencari musuh, dipakai dalam jamuan yang dipakai pergi bertandang. Berbelik punca wali, berselubung sampai ke hulu, tanda kita beradat, berketurunan. Baik itu kalau kita di negeri Pahang, kita ada satu buku. Ini buku ni insya Allah dalam program uh, Melayu Islam Beraja Siri yang akan datang kita akan bahaskan. Peraturan Adat Istiadat Raja-Raja Negeri Pahang yang pernah disusun oleh Yang Amat Mulia Tengku Arif Bendara Tengku Ibrahim Ibn Sultan Abu Bakar. Tahun 71 dia dah buat satu peraturan pakaian orang-orang Melayu. Muka surat 31 dicatatkan kalau bak memakai kerih Kerih ulu menerungkuk dipakai oleh kebawah duli yang maha mulia sultan sahaja. Kalau kerih ulu melintang sampai keluar untuk dipakai oleh kerabat-kerabat dan orang besar negeri. Kalau kerih ulu melintang sampai bertutup kain sarung, itu dipakai oleh kita. Sebab itu kami orang masuk istana, semua kena tutup kerih. Sebagai tanda, kita orang biasa. Hadirin hadirat sekalian. Mat kilau antara realiti dan fantasi belum sempat forum malam ni kita adakan beberapa minggu yang lalu dah terlalu banyak telahan dan juga anggapan yang telah dibuat oleh banyak pihak ada yang mencela ada yang me... macam-macamlah mengatakan program ini dengan sangkaan yang pelbagai kita tak ada masalah menerima teguran tapi kata orang tua-tua adat menegur biarlah baik-baik syarak dan adat mesti ditelik. Menegur jangan semena-mena supaya tak timbul bencana. Sebelum menyapa tengoklah rupa, sebelum menegur, tengoklah umur. Maka pertama ada yang menganggap forum kita malam ni adalah medan untuk mengecam naskah seni tertentu yang bakal ditayangkan tidak lama lagi. Jawapan kita tegas malam ni, dok kita tidak sekali-kali menjadikan medan ini untuk mengecam naskah seni tertentu. Kerana kita faham, filem bukan untuk memberitahu, tapi hanya untuk mencetus mahu. Apa juga bentuk, forum sekalipun bukan nak memberitahu, hanya nak mencetus mahu kita supaya ke arah mampu. Sebab itu kalau kita nak kritik satu-satu naskah, dari segi kesilapan kesilapan teknikal tu tak dapat dielakkan guna nak nak tertukar daripada keris pahang dan keris jawa itu tak semua orang ada pengetahuan tentang itu dan saya melihat tuan-tuan puan-puan yang berbusana malam ni hak dah kerap berbusana pun ada juga yang terbabas dari segi aturan pakaiannya ada saya menengok pakai keris hulu tajung variasi bangsa agung wah ini pakai kepala hulu tajung tarah-tarah tuan ku agung je yang pakai gitu. Yalah tapi kita tak tahu oh saya nampak cantik saya pakai lah. Tak semua orang ada pengetahuan tentang kerih. Macam Pak Ali di luar tu cerita lain. Tu makanan dia. Satu per satu dia boleh sebut riwayat kerih. Bidang dia. Sama juga tanjak. Kita ni dah lama bertanjak tetapi kalau ikut adat istiadat Pahang. Buku peraturan adat istiadat raja-raja negeri Pahang tahun 71 Bab tanjak muka surat 29. Pertama tanjak berwarna kuning khusus untuk sultan. Tanjak warna hitam untuk tengku arif bendahara. Tanjak warna biru untuk tengku arif temenggung. Merah untuk panglima perang dan tengku panglima besar pahang. Hijau untuk datuk-datuk dan orang besar bergelar. Itu warna saja. Ada banyak lagi warna. Orang kerja ni warna apa, orang ustaz warna apa ada. Bagi orang besar berempat, pemakaiannya dengan cara kedudukan hujung tanjok tepat dengan hidung iaitu bertentangan dengan hidung. Bagi rakyat jelata, pemakaiannya tidak boleh meletak tepat dengan hidung, hendaklah serung ke kiri iaitu cupin tanjak sebagai tegak dengan mata kiri. Macam-macamlah. Begitu juga mana-mana majlis yang dihadiri oleh Sultan, yang mana baginda memakai selengkapnya pakaian istiadat, maka tanjok hendaklah dipakai lengkap dengan berkerih kita ada kekurangan. Kita tak tahu semua perkara. Sebab itu, kelemahan ada di mana-mana. Benda baru. Apa yang mustahak? Pertama, anak muda, dia dah mula hargai kebudayaan, tradisi turun-temurun. Yang kedua, dia mula mencintai sejarah dan dia dah mula berbangga dengan pengorbanan pahlawan-pahlawan kita dahulu. Dan ini kesan positif. Jadi itu tak ada, tak ada masalah. Yang kedua, ada telahan yang mengatakan Bapa masjid ni suruh orang bertanjak Ini seolah-olah nak buang sunnah Nabi Nabi serban, awak suruh bertanjak pula Ini semua tak ada ilmu Serban ni bahasa apa? Serban ni bahasa Parsi Destar itu pun bahasa Parsi Destar dan serban semuanya membawa maksud yang sama Pengikat kepala Bahasa Arab serban tak ada. dipanggil imamah. Sebab itu perkataan serban jelas daripada bahasa Parsi. Ini boleh rujuk kajian Profesor Adela Bausani dalam kamus Wilkinson dan banyak lagi. Apa matlamat serban? Tutup kepala dengan cara mengikat. Apa beza dengan tanjok? Tanjok tidak kerjanya tutup kepala dengan mengikat. Sebab itu syarat asas pakaian dalam Islam pertama menutup aurat, yang kedua, tidak menyerupai perempuan. Celah mana rupa perempuannya? Celah mana yang tidak menutup aurat? Bahkan tidak keterlaluan kita katakan busana Melayu jauh lebih menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berbanding mana-mana busana seluruh dunia. Contoh. Contoh saja. Baginda Nabi kita tidak isbal. Apa makna isbal? Kata sahabat, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alayhi hullata hamra kaanni anzuru ila bariki saqaihi sahabat kata kami selalu tengok nabi pakai baju merah dan kami nampak seluarnya itu putih kedua-dua betis baginda ni hadis riwayat bukhari ertinya baginda memakai seluar yang tidak labuh lebih daripada buku lali cuba tengok seluar pakaian tradisional melayu potongan gunting cina gunting aceh besar, lebar, tak sempit, tidak tutup buku lali. Itu baru seluarnya saja. Belum cerita kenapa butang lima, kenapa butang satu, kenapa baju Melayu ada pesak. InsyaAllah forum Melayu Islam Beraja Siri akan datang. Kita akan bincang busana Melayu daripada neraca sunnah Nabi SAW. Sebab itu kalau ada orang nak petikan ni, am de masjid cerita hal Melayu, cerita hal benda. Kita ni Islam ni tak payahlah beri agak Melayu, tak betul. Kerana kami di Jabatan Agama khususnya diberi amanah... ...untuk melestarikan fungsi induk majlis agama Islam... ...dan adat resam Melayu Pahang. Singkatannya, MOEK. Kalau adat Melayu tak boleh dipertahankan... ...buang je lah perkataan adat resam Melayu Pahang. Tinggal majlis agama Islam sahaja. Jadi itu kita nak jelaskan. Ada pula yang kata... Oh ni silap-silap dalam masjid ni tak betul ya belaka ni. Siapa mengajarnya? Aisyah radhiyallahu anha pernah bercerita, kana al-jaysh yal'abuna bi hirabihim. Fasaturuni Rasulullah wa ana anzur, famaziltu anzur hatta kuntu ana ansarif. Kata Aisyah radhiyallahu anha pernah satu ketika orang Habsyah bermain alat perang di masjid Nabi. Maka ketika itu Nabi bentangkan sutrah Supaya Aisyah boleh lihat persembahan permainan perang itu. Dan supaya orang lelaki-lelaki tak nampak dia. Dan dia terus pegang penutup itu sampailah Aisyah puas menontonnya. Hadis riwayat Bukhari. Dalam masjid Nabawi, orang Habsyah bermain alat-alat perang. Tarian perang mereka. Tak ada pula Nabi kata, Sudahlah pergi semayang Tuhan, sudahlah. Tak. Ertinya benda ini tak jadi masalah. Yang keempat ada orang kata majlis kita malam ni asabiah. Oh ni ustaz awak tak betul bawa majlis-majlis begini. Cinta bangsa ni apa semua ni asabiah. Fanatik. Ni semua resis. Kita akui bahawa asabiah tidak diterima dalam Islam. Laisa minna man da'a ila asabiah. Wa laisa minna man qatala ala asabiah wa laisa minna man mata ala asabiyah. Kita faham. Aku tak mengaku umat orang yang asabiyah, fanatik. Aku tak mengaku umat orang yang berperang kerana asabiyah. Aku tak mengaku umat orang yang mati kerana asabiyah. Hadis Abu Daud. Tetapi sayang bangsa, adakah dikira asabiyah? Penuh soalan ini ditanya oleh sahabat Abbad bin Kathir Ash-Shami radhiyallahu anhu dia tanya kepada Nabi, "Ya Rasul, aminal asabiyah an yuhibba ar-rajulu qaumahu?" Adakah dikira asabiyah orang yang cinta kaum dia atau cinta bangsa dia? Tuan-tuan cinta Melayu, tuan-tuan orang Melayu, asabiyah atau tidak? Orang Arab cinta dengan bangsa Arabnya. Salah atau tidak? Apa jawab Nabi? Qala la. Nabi kata, tidak. Cinta bangsa tidak dikira asabiyah. Walakin minal asabiyah an ar-rajulu qaumahu 'ala dhulmi. Yang aku maksudkan asabiyah adalah engkau menolong bangsa engkau ataupun kaum engkau yang terang-terang buat kejahatan. Dia jahat, dia melakukan penyelewengan, kezaliman, kepertahan dia habis-habisan. Itulah fanatik kata Nabi. Hadis riwayat An-Nasa'i. Kita berkumpul malam ni, kita sayang bangsa kita bukan kerana fanatik. Tetapi kita megah dan berbangga kerana bangsa kita ada ketamadunan. Bangsa kita bukan bangsa pelarian dari negara orang. Bangsa kita bukan bangsa keturunan beranak tepi longkang, tidak. Bangsa kita ada marwah, kita ada tulisan sendiri, tulisan Jawi. Kita ada catatan prasasti yang direkodkan secara rasmi. Kita dulu ada dinasti-dinasti pemerintahan kita ada bekas-bekas masjid yang begitu banyak tinggalan masjid lama. Kita ada istana, keraton, senjata. Kita ada seni budaya. Kita ada adat istiadat. Sebab itu kita bangga kerana bangsa kita bukan bangsa sedih-sedih. Kalau tuan-tuan pergi ke Jakarta, Indonesia. Pergi ke Museum Nasional Jakarta. Di depan tangga dia ada satu patung besar patung besar tu nama dia Aditya Warman. Siapa Aditya Warman? Aditya Warman ini raja Melayu di Melayapura. Atau orang kita lebih kenal Melayapura ni dengan gelok Pagaruyung. Pagaruyung. Ramai keturunan Pagaruyung di sini. Pagaruyung dulu dia punya wilayah kerajaannya Aru, Rokan, Jambi, Pancu, Tiku, Pariaman, Indragiri, Siak, Kampau. Itu semua adalah Pagaruyung. Raja yang memerintah Aditya Warman ini, dia perintah Sumatera tahun 1347. Tuan-tuan, patung dia digambarkan bawah tu ada tengkorak. Patung Raja Melayu berdiri atas tengkorak. Apa sebab? Dia ni pandita bayrawan tantra. Legend. Dia panggil Molimo Legend. Mong Limo ni dulu kita nenek moyang kita di Sumatera orang Melayu sebelum masuk Islam sebelum tahun 1400 kita dulu agama pelik-pelik jadi buat macam-macam amalan salah satu amalan ni dia panggil batara lima ataupun ma lima lima perkara ni anak cucu sekarang adalah perangai sikit-sikit ada lagi darah daging tu menurun lima perkara dipanggil madya mudra mamsa matsya maituna pertama madya mabuk sekarang ada lah anak cucu sikit-sikit tahu benda mabuk kita tak tahulah. Yang kedua mudra. Mudra ni berjoget, suka benar berjoget. Nari berjoget, joget sampai pengsan. Yang ketiga mamsa, makan daging. Mamsa ni daging. Kalau matcha makan ikan. Dua lah sama ada ikan ataupun daging. Maituna ni suka melakukan hubungan seksual secara berlebih-lebihan. Dia kalau lima-lima tu ada pada tuan-tuan Memang Melayu sejati lah Cuma antara iman dan takwa je yang tak embuh ke benda itu Nenek moyang kita dulu memang itu buat lima perkara Sebelum Islam datang Aditya Warman ni dulu Orang lain minum arak Minum mabuk Dia minum tak Orang makan daging lembu Dia makan daging orang Sampai dia memang molly-molly jen Pandita Bayrawan Tantra Begitu gambarannya orang Melayu zaman dulu punya gagah perkasa. Tidaklah kita bangga tapi nak mengatakan bahawa itulah patung yang pertama nak masuk ke muzium. Tapi alhamdulillah. Sebab itu Melayu Islam. Islam datang dan membetulkan balik orang Melayu. Kita bersyukur ajaran Islam dah sampai ke Nusantara khususnya di Barus di Tanah Puli Tengah di Sumatera Tengah Utara. Sumatera Utara sejak abad ke-7 lagi. Walaupun ada para sejarawan, dia berbeza pendapat. Sama ada Islam tu mula sampai ke Barus, iaitu di Sumatera Utara. Ataupun di Pasai, ini di Aceh Utara. Ataupun di Lamuri, ini di Aceh Besar. Ataupun di Perolak, di Aceh Timur. Namun semua sepakat, Islam dah pun sampai dan disebarkan di Kepulauan Melayu khususnya Sumatera bermula tahun 606 sampai 699 Masihi. Ini bermakna dakwah dah sampai sejak zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu hinggalah ke zaman Abdul Malik Ibnu Marwan Khalifah Umayyah yang kelima sudah ada gerakan dakwah ke tanah Melayu ini. Selain itu kalau kita pergi ke Kalingga, Islam masuk ke Kalingga, pantai utara di Jawa Tengah tahun 974 Masihi maknanya sezaman dengan peralihan kuasa antara Ali ke Muawiyah. Yang ini kita megahkan juga bangsa kita Islam dah lama alhamdulillah. Maka hadirin hadirat ayuh cintailah Melayu. Tak ada masalah cintai Melayu. Siapa Melayu itu? Malam ni kami tak ada pusingan satu pusingan ni habis saya habis cikgu habis forum kita tak ada nak Tukar soalan tukar-tukar tak ada. Jadi cuma cakap lama sikit patutkan pindah habis. Siapa orang Melayu? Saya nak kongsikan dengan tuan-tuan puan-puan malam ni ada satu sajak. Sajak ini ditulis oleh Osman Awang. Dia pernah menulis kata dia siapa Melayu? Kalau kita baca dengar hayati memang kena kebatang hidung kita. Kata dia Melayu itu orang bijaksana. Nakalnya bersulam jenaka. Budi bahasanya tidak terkira kurang ajarnya pun tetap santun jika menipu pun masih bersopan bila mengampu bijak beralas tangan berdamai cara Melayu indah sekali silaturahim hati yang murni maaf diungkap sentiasa bersahut tangan dihulur sentiasa bersambut luka pun tidak lagi berparut Baiknya hati Melayu itu tak terbandingkan Selagi yang ada sanggup diberikan Sehingga tercipta sebuah kiasan Dagang lalu nasi ditanakkan Suami pulang lapar tak makan Kera di hutan disusu-susukan Anak di pangkuan mati kebeluran Melayu itu berani jika bersalah Kecuk takut kerana benar Janji simpan di perut selalu pecah di mulut. Biar mati adat, jangan mati anak. Melayu itu tanah semenanjung luas maknanya. Jawa itu Melayu, Bugis itu Melayu, Banjar juga disebut Melayu, Minangkabau memang Melayu. Keturunan Aceh adalah Melayu, Jakun dan Sakai asli Melayu. Arab dan Pakistani semua Melayu, Mamak dan Malbari serap ke Melayu. Malah mu'alaf bertarif mu'alaf bertarif Melayu setelah disunat anunya itu. Kata dia. Panjang saja dia. Sebab itu kita malani yang berkumpul. Kita di Pahang. Tetap mengaku berpuak Melayu. Walaupun nenek moyang kita berpuak Jawa, Bugih, Banjo, Boyan, Kampo, Kerinci, Mendailing, Minangkabau, Rawa, Johor Riau ataupun Malbari. Semua kita dikira Melayu. Ini satu kebanggaan silaturahim. Kemudian apa kata lagi Usman Awang? Dalam sejarahnya Melayu itu pengembara lautan, melorongkan jalur sejarah zaman, begitu luas daerah sempadan. Sayangnya kini segala kehilangan. Nah ini kepada orang muda kena ingat. Melayu memang bangsa pelayar. Kita bangsa pelayar. Orang Melayu dia sangat power di laut. Dia ilmu ilmu laut dan ilmu angin dia terror. Sebab itu satu-satunya bangsa dalam dunia memanggil negaranya tanah air. Orang Melayu. Orang lain negara dia tanah saja. Ardun kata Arab tanah. Mother Earth. Orang putih panggil tanah saja. Tapi orang Melayu panggil negara tanah air. Air pun negara. Dia boleh hidup atas air. Orang Melayu tengok angin boleh kena, angin kelambu menunggah, angin muda, angin tikuh, angin tumbuk kurung, angin cekang kelak, angin tajam semilang. Anak cucu memang tak kenalah, kena angin panas dengan angin sejuk. Ya. Dia tengok musim-musim air laut, dia kena keadaan di air laut sedang surut, pasang. Dia tengok kedudukan bulan di angkasa, dia sudah tahu. Dia perhatikan kalau bulan berada di ufuk timur, air laut tengah penuh. Bulan naik ufuk timur air sedang surut. Bulan tegak atas kepala air sedang surut timpas. Timpas ni surut sampai parah paling rendah sekali. Dia tengok bulan menurun di ufuk barat air tengah air tengah pasang. Bulan terbenam di ufuk barat air sedang penuh di laut. Dia tahu bila air pasang, waktu air penuh, waktu air surut, bila nak cari ikan ni, bila cari ikan ni bila. Sebab itu kemahiran ini tak ada orang yang menafikan dan begitu banyak kajian telah dibuat secara akademik. Sebab itu orang Melayu dengan laut tak boleh berpisah. Tuan-tuan tengok kerih tuan-tuan. Kerih kita itu simbol laut. Sebab itu sampai kerih itu simbol sampan. Loknya itu adalah lambang kepada ombak. Sebab itu orang Melayu ke mana pun dalam sebulan dia nak juga pergi teluk cepedak tengok air sekejap. Tengok menjadilah. Sebab dia ada hubungan dengan laut. Nenek moyang dulu hidup dengan laut. Gilah pantai sepat ke mana tengok jadilah tengok. Baik tu masa PKP moyo belaka tak boleh tengok laut. Kita jiwa kita bukan nak berenang sangat sebab benda tu ada dalam darah daging kita. Sebab itu diaspora Melayu mewakili 9% penduduk dunia. Diaspora ni maknanya orang Melayu yang berpindah ke negara lain jadi bangsa negara lain. Siapa tak kenal Melayu Sri Lanka? Samara Vijaya Tunggah. Itu Melayu Sri Lanka. Melayu di, di Cape Town, di Afrika Selatan, Abdullah Kadi Abdul Salam, dia Melayu. Melayu di England, Datuk Muhammad Aris Ahmad, dulu Datuk Bandar Winsford tahun 89. Dia orang Melayu yang belayar. Begitu juga usahawan di New York, Datuk Fatul Razak Abdul Rawak, itu orang Melayu. Sebab itu bahasa Melayu jumlah penuturnya sekarang di seluruh pelosok dunia mencecah 300 juta orang menjadikan bahasa Melayu termasuk dalam tujuh bahasa besar di dunia. Selain daripada bahasa Rusia, Arab, Spanyol, Hindi, Inggeris dan juga Mandarin. Tapi sekarang bila ada orang kita cuba nak bercakap Melayu, kita akan tuduh orang tu bodoh, tak educated, tak sepatutnya pegang jawatan dan bagai-bagai lagi. Orang Malaysia dia menilai kepandaian bertutur bahasa Inggeris sebagai kayu ukur kebijaksanaan ada artis yang berucap bila dapat anugerah. I sound stupid when I speak Malay. Saya rasa nampak bodoh kalau saya cakap Melayu. Dia tak rasa megah. Faiz Subri, dia sepak kot jauh bola gol dapat anugerah puskas FIFA. Dia pergi ambil anugerah, ada orang nak ucap bangga dengan dia. Dok, orang kutuk dia pula sebab dia tak pandai cakap bahasa Inggeris. Ini masalah kita. Sedangkan bahasa Melayu ini diucapkan oleh 300 juta manusia. Tuan-tuan pergi Singapura, pergi Brunei, Selatan Thailand, Indonesia, cakaplah tak yah tak yah bahasa Inggeris, boleh aja hidup. Selesai. Kata Usman Awang lagi, Melayu itu kaya palsapahnya. Kias kata bidal pusaka, akal budi bersulamkan daya, gedung akal laut bicara. Berkelahi cara Melayu, menikam dengan pantun, menyanggah dengan senyum, marahnya dengan diam, merendahnya tidak menyembah, meningginya juga tidak melonjak. Kita orang Melayu ni alhamdulillah Tuhan beri, kita ni bangsa pendamai. Apa sebab? Sebabnya sejarah nenek moyang kita sejak zaman Sriwijaya bawa ke Melaka sampailah ke Patani, Johor, Riau. Tamadun Melayu ni adalah pusat ekonomi pelabuhan. Selat Melaka ni kedudukan dia strategik. Jadi pedagang-pedagang daripada Arab, India, China, Rukyu, Eropah semua datang singgah. Bila tetamu ramai, kita terpaksa ubah diri kita jadi orang yang meraihkan tetamu. Sebab kita nak meniaga. Esok orang tak singgah kampung kita. Bayangkan zaman kesultanan Melayu Melaka, 250,000 rakyat Melaka bertutur dalam 25 bahasa dan hidup harmoni selama 110 tahun. Jadi kita dah biasa melayan orang. Kalau orang kelahi di pelabuhan, orang Melayu bertindak jadi pendamai, mediator antara peniaga-peniaga. Sifat diplomatik kita kita boleh perasan sampai sekarang anak cucu. Contohnya orang berkelahi, kita akan gunakan sabar, sabar. Itu budaya kita. Kita pendamai. Orang cakap kasar Bang cakap baik-baik, cakap elok-elok. Kita selalu mendamaikan. Orang marah, bang jangan marah-marah. Saya pun pandai marah. Marah ni semua orang boleh marah, sabar. Kita banyak mendamaikan. Jadi gaya bahasa kita yang penuh kiasan dan ungkapan yang indirect style ini adalah refleksi diri kita yang sangat diplomatik. Apatah lagi kita anak Melayu dia ada 18 sifat wajib anak Melayu. Kalau tak ada 18 sifat wajib ini, berhentilah jadi Melayu. Pertama, sifat wajib Melayu, sifat tahu asal berkejadian. Tahukan asal berkejadian, tahukan hidup berkesudahan, yang agama berkukuhan, yang iman berteguhan, yang sujud berkekalan. Yang kedua, sifat tahu membayar hutang. Yang ketiga, sifat tahu bodoh diri. Yang keempat, sifat tahu diri. Tahu diri dengan perinya, tahu marwah dengan tuahnya, tahu alur dengan patutnya, tahu salah dengan silahnya. Yang kelima, tahu hidup megang amanah. Yang keenam, sifat benang arang. Yang ketujuh, sifat tahan menentang matahari. Yang kelapan, sifat tahu kilik elak. Bijak menyemok, menyemok kicau murai. Bijak menjaring anginan lalu. Bijak menangkap jelingan orang. Bijak menepih mata pedang, bijak membuka simpul mati. Yang ke sembilan, sifat menang dalam kalah. Yang ke sepuluh, sifat tahan berkering. Ke sebelah, sifat unjuk dengan beri. Dua belas, sifat timbang dengan sukat. Tiga belas, sifat tahukan malu. Yang ke empat belas, sifat enam bersifat. Apa makna? Yang penghulu didulukan. Yang hulu balang dibilangkan. Yang alim diketengahkan. Yang cerdik dikemukakan tuna menegur dengan sifat tuna menyapa dengan adat pandai memakai pada ukurnya pandai meletak pada patutnya. yang ke-15 sifat wajib Melayu sifat ingat dengan minat yang ke-16 sifat pinjam memulangkan yang ke-17 sifat hidup meninggalkan yang ke-18 sifat nan pucuk yang disebut sifat nan pucuk diadat menjadi pucuk adat. Didahulukan menjadi pucuk penghulu. Dihilirkan menjadi pucuk lembaga di majlis. Menjadi pucuk rindingan dihelat menjadi puncak kata. Dan bagai-bagai lagi. Selesai. Apa lagi kata Usman Awang? Ini saya ingat yang terakhirlah. Watak Melayu... Wah ini ingat. Watak Melayu menolak permusuhan. Setia dan sabar tak ada sempadan. Tapi... Jika marah tak nampak telinga. Musuh dicari ke lubang cacing. Tak dapat tanduk telinga di jinjing. Maruah dan agama dihina jangan. Hebat amuknya tak kenal lawan. Itu pula perangai Melayu. Dia baik. Dia macam kucing siam. Baik. Nyaw, nyaw. Jangan pijak ekor dia. Dan dia marah. Dia bertukar jadi rimau. Tapi dia kucing siam. Kita rujuk sejarah. Berapa lama proses Portugis ambil untuk nak menakluki Melaka. Portugis ni kuat. Campur dengan pembelok dan bagai-bagai. Dia ingatkan tiga hari dia boleh jatuhkan Melaka. Berapa lama dia ambil? 31 hari. Campur dengan 10 hari kerja je menyamun di pelabuhan saja. Merompak. Apa sebab sebulan lebih dia ambil masa? kerana nenek moyang kita melawan. Dalam tempoh 400 tahun, orang Melayu dah lalui 110 buah perang besar dengan Portugis, Belanda dan lain-lain kuasa. Sehebat-hebat Britain, dia hanya perang 100 tahun. Kita perang setiap 4 tahun satu perang besar, macam Olimpik. 4 tahun satu perang, 4 tahun satu perang. Dalam hikayat Melayu tahun 1855, ada 36 peperangan, antara tahun 1511 sampai 1784. Ini baru perang di Melaka dengan Johor. Tak termasuk perang-perang di Kedah, Perak, Selangor, Pahang, Kelantan, Terengganu. Termasuk sebelah siri perang masa perang Jementah. Sebelah perang masa perang Mendahara Pahang. Keseluruhan 100 perang antara 1511 sampai 1895. Maknanya bangsa kita, bangsa perang. Kalau dah marah, tapi satu kelebihan orang Melayu ialah dulu ada orang kata Melayu ni malah. Melayu dengan malah tak boleh berpisah. Kita nak terangkan malah ini. Orang Melayu ni dek kerana dia malah, dia jadi cerdik. Kerana dia malah. Contoh kenapa orang Melayu bijak buat rumah tinggi tepi sungai? Dia malas nak pindah. Malas aku ngangkut barang tiap kali hujan. Habis orang negara, aku buat rumah tinggi, malas. Dia malas itu, malas yang bagus. Menyebabkan dia jadi kreatif. Contoh, dia perang. Dia tengok Portugis, bawa macam-macam long sword section yang besar-besar itu. Ataupun kapak Viking yang besar-besar. Dia pun kata, Hai gila aku kalau nak buat kapak besar itu. Mal dia malas. Malas aku nak mikul satu kerja. Akhirnya dia buat kerih. sebab dia malas nak buat apa besar. Kemalasan kita menjadikan kita cerdik. Jadi kalau orang kata Melayu malas, ha ah. Uh -uh. Tapi kerana kita malas, kita jadi kreatif. Tuan-tuan tahu tak busana yang tuan-tuan pakai ni? Dia punya spesifikasinya berteknologi tinggi. Kalau kita rujuk sejarah, kenapakah Fabrik Melayu ini begitu terkenal sehinggakan Portugis telah menyenaraikan penenun-penenun kain dari Melaka sebagai kargo yang paling berharga dalam senarai kerugian masa karamnya kapal Flora di Lamar. Ada dokumen diletakkan dia punya aset paling berharga penenun kain daripada Melaka. Soalannya kenapa digicolek penenun kain dari Melaka? Lepas tu bila penenun tu semua mati lemah masa sekarang kenapa dia sedih sangat? Sebabnya tuan-tuan mereka nak memindahkan teknologi pakaian perisai yang mereka kan buat baju besi macam-macam bapaklah beratnya. Tonton tengok cerita-cerita Ottomania hal lah apa dalam Netflix. Orang kita tengok tak ada pasal aku nak pakai baju gitu ah malas. Kita malas. Disebabkan malas kita buat fabrik-fabrik gitu senjata-senjata perisai ataupun benda-benda kain limar yang menyebabkan kadar luka dan kecederaan kita begitu minimum sekali rujuk cerita hang tuah hang tuah membalut luka hang jebat dengan kain limar yang benangnya dan warnanya direndam herba larutan ubat yang benda tu boleh menghentikan pendarahan Begitu juga orang Melayu guna kain sarasah. Kemudiannya ditenun dengan lapisan benang emas dan perak. Oleh pakar-pakar tenun di Pahang dan juga di Terengganu. Yang kemudian dijadikan sebagai songket. Sebab itu orang Melayu ni dia cerdik. Sama juga senjata. Orang selalu ingat orang Melayu main kerih pisau parang. Eh dok, Orang Melayu senjata apinya begitu canggih sekali. Kita ada senampang senapang orang Melayu ni dia pakai orang Melayu senapang batu senapang kembau senapang pedio senapang kepuk senapang kulat trakol trakol ataupun pistol tu senapang bedil pamuras mata muluk berkecubung tu bedil istinggal senapang kancing sumbu itu nenek moyang kita buat dia kata, apa saya pula aku nak pikul meriam bapak begitu tak ada pasal aku nak pikul <tuh>, Mungkin orang pahang ke dia tak berajin. Mereka kata, eh tak ada pasal. Kawan nak mikul meriam, bawa ke kelam, berperang. malas hmm, aku. Dia pun fikir untuk buat senjata-senjata. Contohnya terakol. Sekitar tahun 1530, terakol jadi maju kerana menggunakan teknologi flintlock. Kancing batu api. Dan sekarang ni dikenal sebagai pistol di negara barat. Sama juga istinggar. Matchlock. Ini senapa yang ada kancing. Dia ada Dia ada locks yang merupakan moyang kepada senapan patah hari ini. Sama juga pamuras, blunder buses, senapan yang ukurannya lebih pendek daripada matchlock. Dia gunakan peluru timah hitam ataupun lead. Begitu juga meriam. Meriam orang Melayu. La ilaha illallah. Ada sahabat saya dia buat PhD tentang Ustaz Hassanuddin, Dr. Hassanuddin dia buat PhD tentang meriam. Meriam Nusantara. Ada empat kategori meriam besi, lela, rentaka, ekor lontong dan lain-lain lagi. Rentaka itu, dia meriam mudah alih pertama di dunia. Dia macam man patch, uh, man portable air defense system. Sama sebiji, orang Melayu dulu buat. Orang Putih panggil lantaka. Dia gabung antara lela dengan rentaka. Baik itu kalau kita nak ceritakan tentang orang Melayu dan juga perjuangan, sejarah membuktikan. Dia bangsa baik. Pingkar jangan pijak ekor dia. Dia garang. Tapi dia baik semula. Dia garang atau dia baik semula. Cuma satu persoalan. Malam ni sebelum kita nak mendengar daripada cucu Mak Kilau sendiri berkongsi pengalaman dia. Kenapa manusia-manusia atau pejuang-pejuang dulu seperti Mat Kilau dan ramai lagi. Mereka bangkit berlawan dengan penjajahan. Apa sebab? tidak keterlaluan kita katakan mereka dulu semua bangkit kerana adanya peranan masjid, pondok ulama. Langit sejarah telah merakamkan seawal abad ke-20 telah menyaksikan kemunculan arus kesedaran Islam di tanah Melayu dalam memperjuangkan nasib Islam dan bangsa Melayu di tanah air ini. Ulama dan agamawan menjadi tonggak utama dalam perlawanan menentang imperialisme di tanah bertuah ini. Tak keterlaluan kita sebut tanpa Islam takkan ada kebangkitan. Takkan ada. Sebab Islamlah satu-satunya agama mengajar penganutnya mesti bebas daripada cengkaman dan perhambaan orang. Sebab Islam agama yang menentang perhambaan. Itu sebab orang tua-tua kita -tua bangkit menentang kemerdekaan. Mereka cipta perkataan merdeka. Mim, Ra, Dal, Ya, Kaf, Alif. Mengikut Rasul dan yakin pada Allah. Merdeka. Tuan-tuan, kita selalu tengok cerita cowboy. Kenapa Red Indian tak wujud dah sekarang? Apa sebab? Kerana Red Indian tidak kenal jihad. Dulu orang-orang red -orang indian di Amerika, masyarakat asli Amerika, dulu dia ada banyak suku. Kalau kita orang asli kat Malaysia ni baru ada 18 suku lebih kurang. Orang asli di Amerika berganda-ganda, 562 suku kaum di Navajo, Cherokee, Mohawk, Sioux, itu yang besar-besar, dia ada yang kecil-kecil. Tapi bila penjajah datang, mereka dihapuskan secara total. Satu persatu satu persatu. Per Apa sebab? kerana orang red indian hebat macam mana pun mereka tak bangun melawan. Tapi nenek moyang kita masya-Allah. Kebangkitan ulama tanah Melayu yang telah mengakar daripada simbahan kebangkitan ulama-ulama di seluruh dunia telah membangkitkan semangat juga di tanah air kita ini. Di luar tanah Melayu, Indonesia, Mesir, Libya, Algeria, Iraq, Iran, Sudan, Nigeria Islam jadi kuasa penggerak untuk membajai perjuangan menentang penjajahan barat dan menyuntik semangat perjuangan kepada pejuang-pejuang merdeka hari ini. Ulama dan Islam. Syekh Abdul Qadir Al-Jazair di Algeria, dia meniupkan semangat jihad. Syekh Omar Mukhtar di Libya, dia meniupkan jihad. Syekh Uthman Den Fodio di Nigeria, Hassan Al Banna di Mesir, Syekh Amin Al Husni di Palestin, Sultan Hasanuddin dan Imam di Ponorogo, Perang Jawa 1825 itu di Indonesia. Tuan Guru Hassan bin Munas atau kita kenal dengan nama Tok Janggut tahun 1915. Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbung tahun 1922 di Tanah Melayu. Begitu juga gabungan syarikat Islam Terengganu yang mengibarkan bendera khilafah Uthmaniyah. Semuanya adalah Tok Guru belaka. Ingat, keseluruhan perjuangan menentang penjajah adalah dipimpin oleh ulama, masjid, pondok, kiai. Dan jangan dipadamkan ini dari lipatan sejarah. Syekh Mas'ud Al-Banjari dari Banjarmasin. Jabanjamasin. Syekh Daud Al-Fatani dari Patani. Syekh Abdul Samad Al-Falembani dari Palembang. Ini berjihad mempertahankan Kedah daripada serangan Siam tahun 1832. Pangeran Diponegoro terkenal dalam sejarah Indonesia melancarkan jihad kepada Belanda tahun 1825 sampai 1830 dengan dorongan Kiai, Kiai Mojo, Kiai Hasan, Kiai Ghazali dan ramai lagi. Di Banjarmasin, perlembatan ulama seperti Haji Mahmud, Haji Asrif, Haji Muhammad Yusuf... dan Haji Jala melancarkan jihad ke atas Belanda tahun 1859. Di Banten, Maulana Judah dan Kiai Dukuh telah mempengaruhi Sultan Banten lancarkan jihad kepada orang-orang Hindu di Pajajaran dan juga di Palembang. Sebelum itu, Kiai Embun pernah menggerakkan jihad kepada Belanda di Banten tahun 1683. Begitu juga pemberontakan golongan petani ke atas Belanda di Cilegon pada 1888 digerakkan oleh Kiai Abdul Karim yang memimpin tarikat Qadariyah. Begitu juga pengikut tarikat Samaniah melakukan jihad kepada Belanda di Pelembang tahun 1811. Perang Padri, siapa yang pimpin? Imam Bonjol di Minangkabau. Gerakan Syekh Yusuf Tajuk Khalwati di Makassar. Wali Songo di Jawa. Tengku Cik Tiro di Aceh. Di Kemboja. Jihad-jihad semua dipimpin oleh ulama Katib Sumat. Semuanya mereka berjuang menentang orang Vietnam. Gerakan Raja Sulu yang juga merupakan seorang ulama Sultan Azimuddin melancarkan jihad kepada Sepanyol tahun 1760 untuk menyekat kristianisasi. Kita simpulkan bahawa tanpa peranan masjid, Islam, agama, ulama, kiai, belum tentu pejuang-pejuang ini sudi bangkit untuk berjuang seperti yang kita tahu. Tak pernah mereka tidur. Bermula pada tahun 1511 sampailah zaman komunis mereka tidak pernah tidur. Sebagai kesimpulan Marilah kita sebagai generasi muda. Saya ingat tuan-tuan ni semua pernah minum air kelapa muda. Pernah minum nyur muda. Tuan-tuan hari ni kalau kita minum air kelapa muda, kena ingat. Air yang kita minum itu pokoknya ada orang tanam. Maka setiap kali minum air kelapa muda, terima kasihlah kepada nenek moyang yang menanam pokok itu. Merdeka yang kita dapat bukan dapat secara magic. Merdeka yang kita dapat bukan dapat secara abra sim salabim puh merdeka dak. Merdeka ini kita dapat dengan air mata, keringat, darah bahkan nyawa nenek moyang kita. Perjuangan mereka kita hargai. Mereka tinggalkan wasiat kepada kita berdaulatlah dalam politik, berdikarilah bidang ekonomi dan berperibadilah dalam berkebudayaan. Jangan jadi bangsa jongos, tunduk dalam ketiak penjajah asing. Miliki semboyan Merdeka atau mati. Nyogading tinggi mahligai. Sayang ketupat berisi inti. Hancur daging tulai tulang bercerai. Belum berjaya. Takkan berhenti. Saya kira sekadar itu. Kita teruskan bicara wara kita malam ini. Bersama dengan Tuan Haji. Untuk mendengar pula. Dari satu sisi. Seorang tokoh pahlawan. Yang membanggakan kita hari ini. Iaitu Mat Kelau. Silakan Tuan. <tuh> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, yang saya hormati uh, yang hormat Datuk Ustaz Balisyah sebagai Imam Masjid Negeri. Tok guru, tok guru, ustaz-ustaz yang ada pada malam ni. Sahabat-sahabat uh, saya daripada persatuan-persatuan silat untuk pengetahuan Datuk, saya tengok ramai ni, geng-geng silat ni. Alhamdulillah, hadir pada malam ni. Daripada Tengganu pun saya nampak ada. Daripada Kuala Lumpur, daripada Negeri Sembilan. Perak pun ada. Jadi, terima kasih hadir pada malam ni. Kupasan yang telah diberi oleh yang hormat Datuk tentang Melayu ni memang hebat lah. Saya tak nafilah. Datuk ni seorang pengkaji sejarah. Boleh kita angkat dia sebagai tokoh sejarah Melayu sebenarnya. Kalau ada nanti geng-geng apa ni Dewan Persilatan Melayu Malaysia, Cikgu Aziz kita ada nanti bagilah anugerah pada Datuk ni sebagai pengkaji sejarah Islam Melayu diraja di negeri Pahang ni memang hebatlah. Saya duduk di sini terpegun. Terima kasih tuan-tuan puan-puan yang hadir pada malam ni. Jadi sebelum saya mulakan buat bicara saya, saya ingin memohon maaf dulu lah sekiranya bicara saya ni tidak berapa lancar dan laju seperti mana yang Muhammad Datuk. Insya-Allah pada malam ni saya akan bercerita sedikit tentang seorang tokoh iaitu Mak Kilau, iaitu Aki saya sendiri. Dan saya tak lupa ya, dalam kalangan ni pun ada cucu-cucu Mak Kilau daripada salah silah saya yang hadir pada hari ini. Cucu Mak Kilau di Kuantan ni bukan saya seorang. Ramai. Sebab Mak Kilau di Kuantan ni ada enam anaknya. Jadi cuma saya lah rezeki agaknya. Jadi cikgu pandai bercakap sikit Datuk. Jadi saya lah yang menjadi jurucakapnya. Ramai sebenarnya. Okey, kita teruskan pada slide gambar-gambar yang saya bawa dan saya beri sedikit penerangan tentang gambar-gambar yang ada ini. Ini semua ialah gambar di rumah mak saya di Batu Lima Paya Besar semasa peristiharan bahawa mak Siam itu ialah mak kilau yang disahkan oleh kerajaan negeri Pahang melalui jawatankuasa yang ditubuh pada tahun 1970. Okey, ini ialah gambar Mak Kilau di Batu Lima Paya Besar, satu-satunya gambar yang lengkap Aki Bekris bersampin, berbaju Melayu dan berkeris pada tahun 1969. Jadi saya percaya di dalam di dalam masjid ni ada orang-orang lama yang tinggal di Kuantan mengenali arwah ayah saya iaitu Tok Empat Bakar menjadi ketua kampung di Kampung Gudang Rasau Batu Lima Paya Besar. Ini di rumahnya. Di keris yang dipinggang arwah hati saya tu ada saya bawa air ni. Nak tengok bolehlah tapi nak pegang ramai-ramai mungkin tak bolehlah sebab bukan ada apa-apa pun. Bila pegang ramai-ramai nanti kan dia dah jadi bahan sejarah akan cepat cepat rosak. Boleh insyaAllah selepas ni kita boleh ambil bergambar dengan keris Aki Mak Kilau. Dan saya akan sentuh juga sikit tentang uh, perihai keris tersebut. Ini gambar arwah Aki Mak Kilau berpakaian jubah dan berserban. Seperti mana yang diucap oleh Yang Muhammad Dato'. Mak Kilau orang agama. Perjuangan di negeri Pahang berlandaskan agama. Sebab itu saya berbesar hati hari ini apabila imam besar masjid negeri Pahang panggil bercerita tentang perjuangan kita orang Melayu. Dan berharap selepas ini banyaklah masjid-masjid buka gelang-gelang silat. Itu. Arwah Tok Gajah iaitu ayahnya Mak Kilau mengajar silat di tangga di halaman masjid di Pulau Tawar. Sekarang uh, masjid itu dah jadi madrasah yang diuruskan oleh Maulana Helming. Di situlah mereka bersilat, berpencak dan sebagainya. Lepas-lepas habis kuliah macam ni, bersilat sekejap. Lepas tu naik sembahyang isyak. Jadi ayuhlah kita hidupkan balik budaya-budaya begitu. Cukuplah beritahu orang silat ni berantulah apa semua. Tak ada hantu-hantunya. Bersilat satu benda yang bagus. Tadi dah terus terang lah. Dengan pakaian, dengan sebagainya. Islamiknya dalam dalam bentuk seorang yang bersilat ni. Ok ini sereban dia. Saya cerita sikit lah. Sereban ni apabila diistihar oleh uh, kerajaan negeri Pahang bahawa ini ialah mak kelau. Tak ada apalah. Sereban ni ambil nak orang. Orang oh, sana ambil, sana ambil. Keluarga saya dapat besar ni, tinggal. Sebab hati kilah. Tak ada nak buat tinggal kenangan dah. Nak ambil berkat kononnya. Tapi tak apalah. Ini eh, gambar yang seterusnya. Saya Datuk, saya kena bangun. Eh. Boleh Datuk ya? Saya sebab lama bila jadi cikgu ni, kalau cakap duduk ni, cikgu saya kalau cakap duduk, mengajar dalam kelas saya marah. Ha, jadi saya kena bangun. Bila bangun tu, baru naik. Okey, terima kasih tuan-tuan, Muhammad Datuk. Ha? Huh? Aku kena pegang ni. Oh. Huh. Okey. Gambar ni ialah gambar seperti mana tuan-tuan lihat. Ialah gambar menjadi kebanggaan saya. Saya ada dalam gambar ni. Yang paling comel, saya lah tu. Gambar ni semasa umur saya empat uh, tahun lebih. Lelaki yang di hujung sana tu, apa ni, Lelaki kecil itu ialah saya. Kanak-kanak kecil itu. Itu ialah saya. Dan mata saya melihat keris. Rupa-rupanya penanda lah. Bahawa keris ini rezeki saya dapat turun kepada saya. Mak saya, Jaliha binti Muhammad. Muhammad itu ialah mak kilau. Jadi mak saya anak mak kilau. Ada orang mengaku dia cucu cicit Mak Kilau. Tapi kadang-kadang bila kita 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 cek rupanya dia bukan cucu cicit Mak Kilau. Dia tidak ada darah Mak Kilau. Dia ada darah belah atas. Belah Tok Sarum. Moyang dia adik beradik dengan Tok Sarum. Moyang dia adik beradik dengan Tok Gajah. Darah Mak Kilau dia tak ada. Tolonglah jangan mengaku cucu cicit Mak Kilau seperti mana Datuk beritahu. Bukan apa, pengakuan makuan begini menyebabkan masyarakat keliru. Jadi kalau boleh, kita jangan terlampau percaya sangat dalam media-media ni, luar ni. Saya beritahu tuan-tuan abang, abang dalam media masa yang yang di luar sana, 90% tak betul. Saya pernah menegur seorang penulis dalam FB. Kalau dia datang pada hari ini, maaflah, saya sudah maafkan dia. Eh, Mak seorang yang panas baran. Eh, pandai sangat, kata Toki, aku panas bagah. Dia tahu mana? Bila kita nak tunjuk kononnya Mak Kelau ni gagah, kita kena kena kabur dia panah bagan. Bila nak tunjuk orang Melayu ni gagah, kita kena ambil kacamata Jepun. Buat macam ninja. Baru nampak gagah. Subhanallah. Bila nak nampak cekedik seperti datuk beritahu. Kena ada inggris di hujung. Ayuhlah kita orang Melayu, cukuplah. Kita bangsa yang hebat, mempunyai raja yang hebat. Kita bangsa berdaulat. Tak perlu kita nak pinjam-pinjam orang lain. Ini gambar semasa temu bual. Ada dua parut yang ada pada tubuh badan mak kilau yang mengesahkan bahawa mak siam ni ialah mak kilau. Yang pertama kesan peluru di bahunya tembus sampai ke belakang. Jadi tak ada ilmu kebal, ya? mak kilau tak ada ilmu kebal. Jangan lepas ni telefon saya nak belajar ilmu kebal. Tak ada ilmu kebal. Ilmu kebal ni kalau ada lah Rasulullah yang dapat dulu. Rasulullah berperang pun berdarah. Okay. Yang kedua, di pangkai pehernya, ada sebesar tapak tangan, parut, tembus. Apa uh, ni, parut tu, uh, Mak Kilau dapat ketika perang jeram ampai. Mak Kilau masa tu diarahkan uh, duduk di atas pokok, bahagian memanah. Uh, datuk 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 bahman uh, bahagian perahu. Tok gajah bahagian duk tebing. Bila Inggeris serang, mereka akan uh, attack. Tetapi oleh kerana ada pembelot, beritahu dah pada Inggeris. Sebelum jemberang sungai itu, tembok dulu. Tepi-tepi tebing itu. Sebab ada geng memanah. Jadi Mak Kila ni pun tak, tak tahu. Duduk atas pokok. Standby geng dengan panah. Tiba-tiba, Inggeris tembok ke pokok. Terkenalah pokok yang mak kilau duduk tu goyang-goyang-goyang terjatuh mak kilau pecah di pahanya tembus ha, itu yang kadang, kadang orang kata mak kilau mati mati dua kali mati tiga kali kita jatuh dalam sungai bergolek british tembak inggris tembak lagi dia pun hanyut ke sungai ini gambar di rumah uh, ayah saya di Batu Lima Paya Besar lampu gas lain kita orang susah lah. Ini siapanya Camilah ayah saya. Haji Abu Bakar bin Awang. Ada paci-paci abang-abang yang lama duduk Kuantan ni insya-Allah kenal lah agaknya. Okey, ini gambar oleh kerana rumah saya tu rumah kecil dan agak uzur, dibawanya mak kilau ni ke pusat latihan pertanian. Sekarang ialah Universiti Islam Pahang. Sebelah tu je. Tanah di sebelah tu je. Di situlah Mak Kila dibawa untuk ditemukan. Dengan tiga orang. Sahabat-sahabatnya. Yang membantu beliau ketika berperang menentang Inggeris. Ketika Mak Kila berundur ke Tengganu. Mak Kila berundur ke Kelantan. Tiga sahabat ni banyak membantu. Jadi kita kena ucap terima kasih pada orang Tengganu dengan orang Kelantan. Pantai Timur. Mereka juga memainkan peranan yang besar. Mak Kilau semasa rasa tergugat, Tok Gajah Bahaman berasa tergugat, mereka mencari ulama. Mereka pergi berjumpa dengan Tok Kupaloh, seorang ulama besar untuk memberi untuk mendapatkan nasihat dan juga memberi semangat. Nah, ini dia tiga orang ni. Kerajaan Negeri Pahang, tubuh jabatan kuasa Pergi ambil tiga individu ni Bawa ke batu lima payu besar Dan tolong tengok Mak Siam ni Betul tak dia Mak Kilau Mak Siam semasa duduk di batu lima payu besar Dia buka gelanggang silat Dan dia juga menjadi uh, Apa kata Bahan rujukan orang kampung lah Jika ada apa-apa masalah sebagainya Sifatnya seorang yang pendiam ha, Bukan macam saya Saya homi lah sikit Dia pendiam, orangnya tak banyak cakap berzikir, amalannya berzikir kuat. Ha, ini tiga orang yang mengesahkannya. Yang perempuan tu ialah Mek Munah daripada Terengganu. Yang ketika pahlawan-pahlawan Pahang berundur ke Terengganu, Sultan Terengganu ketika itu menghantar dua orang untuk bantu pahlawan-pahlawan Pahang. Mek Munah dan tepi sekali tu yang berserban ni. Ini ialah Raja Ibrahim bin Raja Kecil. Tok Pendekar Istana Terengganu ketika itu. Pergi jumpa Mak Kilau di Kuala Berang. dan mereka mengenali secara rapat. Raja Ibrahim bin Raja Kecil ni terus belajar dengan Mak Kilau dan menjadi anak muridnya. Sebab itu semasa datang kuasa negeri Pahan nak pergi ambil dia di Besut Tengganu, Raja Ibrahim ni orang kata naik sih, naik sih. Dia ketuk lantai rumah dia, 5 minit bergegar rumah. Saya dimaklumkan oleh ciciknya, di sana dipanggil pendekar sabut. Sebab dia tak pernah membelah kelapa menggunakan parang. Mencocok ni. Kan ini Ininya Raja Ibrahim bin Raja Kecil. Okey, Mak Kelantan ni pula ialah orang yang membantu Mak Kilau semasa Mak Kilau berada di Kelantan. Banyak membantu. Tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya pasukan pahlawan-pahlawan Pahang ni dia silap strategi untuk pengetahuan semua. Mereka berundur ke Terengganu, berundur ke Kelantan dan ingin mendapat bantuan daripada kerajaan Petani. Kerana kerajaan Petani ketika itu gagah. Rupa-rupanya kerajaan Petani telah diperintah oleh Siam. Tak dapat nak tolong dah. Uh, sebab itu Mak Kelau selepas itu lama duduk di Pataning di paling jauh katanya sampai di Cemai saya adalah dua tiga orang anak murid yang pergi belajar pondok di sana dan dimaklumkan oleh guru pondok di sana kira salam uh, pada saya anak-anak cucu cik Mak Kilau sebab Mak Kilau pernah duduk di pondok ni mengajar dan belajar di Pataning tuan-tuan dan puan-puan saya nak sentuh sikit apa yang diucap di oleh datuk. Penjajah masuk ke tanah Melayu bukan kerana nak beli serai nak beli rempah. Itu hanya hanya semua tipu helah. Tok gajah daripada keturunan Sumatera. Mereka ni telah mengetahui bahawa Belanda masuk ke Sumatera hendak menghapuskan sistem beraja yang disebut oleh datuk tadi, Raja Siak dan sebagainya. Sebab dia tahu Melayu ni kuat kerana beraja. Satu-satunya sistem beraja ataupun sistem yang ada sedikit seperti sistem khalifah. Sebab tu kita kena tahan sistem beraja. Jangan sesekali kita ikut beberapa orang Melayu yang dah cuba kononnya tak nak beraja jahanam kita. Kita satu bangsa berdaulat dan beraja. Mak Kilau pesan, jangan sekali-sekali menderhaka kepada raja. Walaupun dia dipitnah, kononnya pemberontak, kononnya penentang. Sebenarnya itu ialah modus operandi penjajah-penjajah Inggeris dan Yahudi. Nak melaga-lagakan kita sesama Melayu. Kononnya pemberontak. Saya amat sedih. Dalam mana-mana penulisan, sekaranglah bila saya banyak beri ceramah, saya tegur. Tolonglah, jangan tulis pada dalam buku, tulis dalam mana-mana Pemberontakan di negeri Pahang. Pemberontakan di Kelantan. Pemberontakan di Tengganu. Orang masuk rumah kita, kita lawan. Orang masuk rumah kita, buat lari anak darah kita, kita lawan kita dipanggil pemberontak. Perkataan itu ditulis oleh orang kita sendiri. Tulislah benda lain. Perjuangan Mak Kilau, perjuangan Tuk Gajah ini pemberontakan di Kelantan. Saya percaya dalam kajian-kajian saya. Datuk saya buat kajian, Datuk. Sikit sikitlah sikit Datuk. Ya, buat kajian. Memang ada satu gerakan yang cuba menghancurkan tamadun bangsa Melayu. Terutama persenjataan. Bila ada keris, jangan pakai keris. Bergantung. Cepat sangat. Ada keris, bergantung. Kalau nak bergantung, nak berjin ni, bukan pada keris ya. Pada batu tar kat jalan tu boleh boleh masuk jin. Ini benda-benda yang kita perlu betulkan. Ayuhlah Uh, kita sama-sama cari keris Cari keris tu biar betul Saya tak nak sentuh Bahaya nanti Cari keris yang betul Kita cari keris yang Semenanjung Melayu Keris Semenanjung Melayu Tak kira lah keris Pahang, keris Kelantan ke Keris Tengah Sebab kita berasal daripada Semenanjung Tanah Melayu Begitu juga dengan Ilmu-ilmu Melayu yang lain dimomok-momokkan. Contoh, zaman saya kecil-kecil dulu, kalau bersilat-silat, patah jari, patah lengan. Boleh pergi cari. Tukang-tukang urut. Sekarang, mana ada? Di Puan Teh ni berapa orang lagi yang ada tukang patah? Eh? Tuk bomu patah. Tak ada dah. Jadi saya pernah bercakap dengan Yang Hormat Datuk, kalau boleh, kita cari balik ilmu-ilmu Melayu yang hilang. Saya rasa Datuk memang punya kekuatan sebab dia orang cerdik pandai sangat. Memang dia buat kajian. Banyak sangat ilmu ilmu Melayu yang hilang kita carilah. Ilmu keris, ilmu patah riu, ilmu bidan. Yang tak betul tu kita tinggallah. Tapi yang betul kita ambil. Ini nak cari ilmu bidan pun tak ada dah. Hmm. Susah lah sekarang. Okay. Ini ialah pertemuan Mak Kelantan dengan Mak Kelau. Di atas pentas ya. Ditemukan untuk mengesahkan bahawa betul tak Mak Siam ni ialah Mak Kelau. Mak Kelantan ni masa tu dia apa ni penglihatan dia dah dah tak nampak. Jadi dia meraba lah. Dia raba. Di antaranya dia meraba dua parut tu. Parut di bahu dan parut di peha. Bila dia dapat raba tu, dia cium, peluk dan menangis-nangis. Di antara cerita Mak Kelantan ini ceritalah yang diceritakan oleh jawatan kuasa yang mengambil dia. Dia kata, pernah satu ketika dia bawa Mak Kilau pergi jemberang Sungai Golok. Waktu tu dekat Maghrib, dia kata. Rupanya askar siam ada menanti di tebing sungai itu. Bila jemberang tu dia kata, sampai di situ, ditegur oleh askar siam. Dia kata buat apa maghrib, maghrib magh seorang-seorang dalam perahu ni? Ha, sebenarnya masa tu perahu, dalam perahu tu dia dengan Mak Kilau. Sungai Golok besar mana sangat perahu pun dua tiga depa je. Ha, itu dia, dia hantar kelebihan Mak Kilau lah. Ha, bukan dia boleh menghilangkan diri tidak dengan amalan dia. Amalan dia. Ha, yang lepas ni jangan jumpa saya pula nak, nak lemur pula. Amalan Mak Kilau. Sebab itu janji Allah. Siapa jaga agama, Allah jaga. Sebab tu amalan-amalan kelau lepas ni saya sentuh. Insya-Allah. Okey, ini dengan raja Ibrahim dengan raja kecil. Raja Ibrahim ni masa tu daripada besut sampai ke Kuantan, katanya tak berhenti bercerita. Bercerita perang sana perang sini dengan Mak Kelau begini gede begini, begini. Sampai di sini, bila dia jumpa dengan Mak Kelau, dia beraba jumpa parut semua, dia peluk, Lepas tu dia nak bercerita, Mak Kaila kata, dah diam. Sampai sudah dia diam. Daripada habis majlis sampai orang hantar balik. Dia senyap. Bila jatuh kuasa tanya, berapa Tok Ki diam? Tok guru aku tak bagi. Adab orang berguru. Sebab tu kita sebenarnya orang Melayu ni penuh adab. Sebab tu apa yang berlaku seminggu, dua minggu dulu, saya sebenarnya tak marah sangat. Tapi adab. Adab kita orang Melayu. Tolong jaga adab orang Melayu. Kalau berilmu, tak ada adab. Bahasa kasarnya kelongkang. Adab kita orang Melayu. Akhlak kita sebagai orang Melayu. Okay, ini makam Tok Gajah. Di Pasir Nering. Kuala Berang. Dikebumikan di situ kerana Tok Gajah dikatakan demam malaria. Lama sangat duduk lautan agaknya. Bahaya nak nyamuk. Lepas tu sakit. Sakit-sakit, demam, meninggal. Cuma dia meninggal di seberang sungai Kuala Berang. Tetapi sahabat-sahabat di Kuala Berang tu bawa jenazahnya ke bumi di tanah persendirian ni. Saya dah tiga empat kali pergi. Kalau ada lah tuan-tuan yang kenal apa ni, tuan punya tanah ni boleh berhubungi saya. Sebab saya pergi tak, tak sempat nak jumpa tuan tanah ni. Mesti ada cucu-cicik dia. Kita nak ucap terima kasih lah. Membantu. Uh, kubur yang ada di sini hanya dua je. Kubur untuk gajah dengan kubur uh, isteri uh, tuan tanah ni. Dalam kebun uh, pokok uh, dalam kebun rambutan di di Pasir Nering tu. Batu terima kasih kepada orang Tengannu. Ini keris Mak Kilau. Uh, keris ini dihadiah kepada Mak Kilau semasa umurnya 16 tahun. Oleh ayahnya Tok Gajah. Sebagai. Meitirah. Sebagai anak lelaki. Jadi dengan peristiwa yang begini. Bagi saya kita kena mula. Anak kita agaknya umur 16 tahun boleh berkeris. Ini tidak. 6 tahun dah bagi dah. Bagi handset. <laughs> Ayo kita hidupkan balik budaya berkeris. Saya ada dua orang anak lelaki. Masa kahwin, saya beri dia hadiah keris supaya masa bersanding selit keris pusaka ayahnya. Menjadi semangat kita. Tuan-tuan dan puan-puan, saya bukannya resis tapi izinkan saya bercakap dengan bangsa saya sendiri. Keris ini penting. Bahasa pahangnya, kalau orang datang depan rumah, nak sanggah kita, benda kita nak keluar. Nak keluar pisah lipat. Ya? Eh? Ayo. Ada keris, mesti ada pedang. Pedang buaya berenang. Ada siapa bawa sini pedang buaya berenang? Pedang buaya berenang. Dah lah beli pedang samurai. Ini tidak. Saya pergi Melaka baru ni. Jual pedang samurai. Sedih kita. Saya pergi Perak. Saya tanya tukang buat di Perak. Dia kata pedang Melayu, pedang buaya berenang dah tak ada, cikgu. Pembuat yang tinggal seorang lagi. Tak ada, mengapa? Tak ada. Dah tak ada orang Melayu nak beli? Ya tak ya juga. Orang-orang muda, come on. Belilah pedang samur, eh, pedang pedang buaya berenang. Beli pedang Melayu. Kita ada temadun buat pedang ni. Nak belajar seni tari pedang ni. Ramai ni. Tok guru, tok guru silat ni. Jangan dengan saya, saya tak pandai. Depan saya ni, pendekar muda keluar dalam TV. TV hijrah. Cikgu Ridwan ni, pakar ni main pedang. Pak saya. Kulubalang balang kemaman Tengganu datang malam ni. Pakar main pedang tu. Jadi beli pedang Melayu berlatih. Eh, uh, nak saya buka sekarang keris ni. Ke macam mana? Sila, sila. Sila Ustaz. Eh? Sila, sila. Okey, ini keris Makilah. Umurnya saya tak tahu. ni cukup apa? Sampai 9.30. Tak sampai. minit je. Okey okey. Dah dapat warning card merah dah. Kena berhabiskan segera. Insyaallah. allah Okey, ini Chris Makilau. Saya buka eh, bismillah. tiada lock. Dia sebilah keris yang nipis. Saya tak pandai keris. Tapi apabila saya pergi satu pesta keris antarabangsa di, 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 Tengganu. Yang dipanggil oleh, uh, dianjur oleh Muzium Tengganu. Ramai pakar-pakar keris tengok. Dia kata, Ya Allah, cikgu. Selama ni saya dengar cerita aja, Ada keris senipih ini. Sebab zaman tu, mana ada teknologi buat bersinipih. Ini keris makilah. Tapi tuan-tuan malam ni saya saya beritahu. Pesan Akikilam. Tidak ada kuasa pada sebatang besi buruk. Kena ingat tu. Tidak ada kuasa pada sebatang besi buruk. Keris ni hanya lambang kita, lambang perjuangan. Jangan pula lepas ni kau oh, jumpa cikgu kau. Nak perasa nak benda tolonglah. Saya bukan menghina keris arwah hakik saya. Ya. Sebab saya pernah ada orang kata, cikgu hina keris arwah hakik. Saya bukan hina. Memang dia pesan. Keris ni, keris nyata. Kita jangan lebih-lebih sangat. Esok eh, keris tak ada, kamu jadi tak berani lah. Jadi penakut pula. Bukan atas keris. Atas amalan kita, insyaAllah. Okey ini saya sentuh tentang pesan yang makilah lah. Masa dah sampai penghujung dah hampir kat 9.30. Insya-Allah kita sama sama lah. Kita, lihat pesanan arwah hati. Yang mana kita boleh buat kita buat insya-Allah. Okay, jaga agama, bangsa dan negara. Tuan-tuan lihat kata-kata Mak Kilau. Agama depan. Agama depan. Jaga agama dulu. Insya-Allah jaga agama, ...bangsa akan jadi elok. Negara akan jadi molek. Dan jangan sampai satu hari... ...bangsa aku tiada negara. Kena jaga. Bangsa A ada negara dia. Saya bukan rasis. Bangsa B ada negara dia. Bangsa Melayu, ni tanah air kita. Tidak ada orang yang boleh jaga. Kecuali kita sendiri. Jangan sampai satu hari... ...tak ada negara... Seperti mana sejarah dah dah beritahu. Ada satu bangsa dulu hebat sangat. Sampai dengar tapak kaki kuda dia saja merapok orang Arab lagi. Seorang so, tua bangsa tu kalau tengking, 10 orang pemuda bangsa Arab tak berani melawan. Orang tua je. Bangsa tu memang hebat sangat dalam sejarah. Iaitu bangsa Khan. Kublai Khan. Khan. Ranjis Khan. Mana negara dia? Jadi kita bimbang jadi menyantung. Kita kena jaga negara kita. Kita kena jaga raja kita. Berperang seperti makan bubur yang panas. Itu aku boleh tahu. Bubur panas dalam pilihan kita ambil sudu. Kita nak mula mana? Mula tengah ke mula tepi? Kita tentu mula tepi. Jangan tamak. Jangan gelojoh. Itu pasapahnya. Kalau tamak, kalau gelojoh, ha, melecur lah lidah tu. Saya laju-laju terus ya. Setia. Ha, yang ini saya nak sentuh ni. Tentang kesetiaan dalam agama. Ustaz Bat uh, dah sentuh. Datuk dah sentuh. Kita kena jaga agama kita. Kesetiaan kena jaga. Mak kilau berundur. Dan berhenti berperang. Kerana inilah. Kan tidak setianya ...bangsa Melayu terhadap perjuangan. Pada asalnya ramai. Moh lah kita berlawan, moh lah kita menentang Inggeris. Tapi akhir-akhirnya, eh kawan kena baliklah. Ayam tak berebat. Eh kawan kena baliklah. Lembu tak berkandang. Semua alasan-alasan untuk menafikan perjuangan. Disebabkan tidak setia itulah. Maka Mak Kilau bersama tujuh orang sahabatnya... ...bersumpah di hutan lebih negeri Kelantan bahawa dia perlu menghilangkan diri. Nak lawan benda lagi tinggal tujuh orang. Orang lain semua dah tak ada benda dah. Dan dia rasa perjuangan tu perlu dihentikan. Tunggulah pula anak-anak bangsa yang kemudian nanti dalam perjuangan. Jangan mandi di hulu. Takut keruh air di kuala. Bermaksud, jangan mandi di kuala. Kuala di depan. Eh apa ni? jangan mandi di hulu, hulu ni belakang. Kuala depan. Jadi kalau mandi di belakang, di belah hulu, apa-apa mandi, air keruh tu akan mengalir sampai Kuala. Orang Kuala akan tahu, eh ada orang mandi belakang. Rupanya. Jangan mengata belakang. Akhirnya akan tahu juga. Terutama kita dalam NGO, terutama kita dalam persatuan. Jangan nak mengatalah Duk belakang. Akhirnya akan tahu kita sesama kita jangan nak mengata-ngata. Jangan tiru terata gatah cantik lawa comel bawah tanah pun tak jejak. Tiup nak angin ke kanan, bergerak ke kanan. Saya laju-lajukan saja ya tuan-tuan. Mengamuk biar berpada. Berundur pun biar berjasa. Jangan nak mengamuk, jangan nak mecok ya. Berundur tak ada. Berundur pun biar berjasa. Paling tidak orang ingat, oh masa ada dia hari itu adalah juga doa. Berundur pun biar berjasa. Ini orang silat lah. Selangkah bertapak tak mesti menang. Tiga langkah berundur, tak tentu kalah. Eh? Jangan dah berundur tiga langkah, kalah dah aku ni. Tak tentu kalah lagi. Saya ingat ni lah Takut barulah jadi orang. Semasa Mak Kilam muncul, ada beberapa wartawan pergi tanya dekat dia. Aki, Masa Aki lawan dengan Inggeris hari itu, aku rasa takut tak? Apa Mak Kila cakap? Takut. Terundur watawan. Oh, Mak Kila ni penakut juga rupanya. Lepas tu baru Mak Kila kupas. Dalam hidup di dunia ni, kita kena ada sifat takut. Barulah kita membuat persediaan. Kita kena ada sifat takut pada Allah. Kita kena ada sifat takut apa yang kita buat. Barulah kita beramal dan berdoa. Kalau kita tidak ada sifat takut, kita akan jadi manusia yang sombong. Kena ada sifat takut. Yang paling penting, dari sifat takut, kita buat persediaan. Amalan Mak Kilau. Eh? Selesaikan urusan dengan Allah. Surah Al-Ikhlas. Okay, pada malam ni saya beritahu lah. Dan antara amalan besar Mak Kilau. Ialah Surah Al-Ikhlas. Itu amalan paling besar bagi bagi arwah haki dalam apa-apa bentuk uh, aktiviti dan juga pergerakannya. Buntat embun ialah fasapah dia. Ada orang tu lama tahu, tahu dia kata mak Kila ni ada ada muntak embun sebenarnya fasapah mak kilau. Muntak embun ni supaya suruh berjaga waktu sebelum subuh. Embun kan turun waktu subuh. Dan di sini saya nak tegaskan yang video dalam FB tu nampak yang mak kilau kena herik duduk bawah pokok kena goyang pokok kan. Ada kan video tu? Sebenarnya salah. Mak kilang masa tu penat lah, Dia masih layan lah. Dibawa daripada Batu Limpai Besar sampai ke Pulau Tawar. Macam-macam kena orang-orang orang, -orang, orang, -orang kerja. Dia, dia. penat dia layan. Kalau main hogoh pokok macam tu. Teruklah. Kengga semua jatuh. Cara mandi pun mak kilang ialah mak kilang banyak tanam pisang dan sirih kat rumah dia. Dia rauk dengan tangan. Dia ambil daun pisang tu. Bukan main goyang pokok macam tu bersangka baik yang tinggi. Tak tahu jangan cakap. Tahu pun dia. Ini tak tahu ya Allah. Tak tahu jangan cakap. Terutama dalam WhatsApp ya. pada ibu apa? Jangan tertipu dengan satu amalan baik. Jangan tertipu dengan satu amalan baik. Kita rasa kita baik sangat dah. Kononnya contohlah. Kuat sembahyang, sembahyang duha. Sembahyang duha baik sangatlah kita. Tetapi dengan kakak berkelahi. Dengan jiran empat tahun dah tak bertegur. Tolong jangan tertipu dengan satu amalan yang baik. Kita kena banyak buat amalan kerana kita tak tahu amalan manakah yang menyebabkan kita masuk surga. Tuan-tuan dan perempuan, saya rasa cukup sampai di situ. Uh, bicara saya tentang Mak Kilau. Jika ...kesalah cakap terbanyak gaya. Saya mohon, ma mohon maaf banyak-banyak. InsyaAllah panjang umum, murah rezeki. Kita boleh berjumpa lagi di mana-mana uh, tempat. InsyaAllah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasihlah kita ucapkan kepada... Uh, ...Tuan Haji Muhammad Al-Hamadi bin Haji Abu Bakar... ...ataupun... Untuk tajuk kita malam ni Tuan Haji Muhammad Al-Hamadi bin Zaliha bin Timat Kilau bin Orang Kaya Indra Gajah Paham bin Tok Syahrum di atas perkongsian pada malam ini bagi pihak masjid. Kita ucapkan terima kasih. Dan ini merupakan siri pertama untuk program Melayu Islam Beraja yang dibawa oleh Masjid Negeri. InsyaAllah pada siri-siri yang akan datang, banyak lagi topik-topik yang akan kita bawakan. Dan kita akan undang tokoh-tokoh dari pelbagai latar belakang Yang mempunyai kemahiran dan juga pengalaman berkaitan Melayu, Islam dan juga hal ehwal beraja Jadi nantikan maklumat dan perkembangannya daripada pihak kami akan dimaklumkan dari masa ke semasa Bagi pihak Majlis Negeri, kita ucap terima kasih kepada Tuan Haji Muhammad Alamadi Dan terima kasih kepada seluruh pekeris dan juga yang datang semua pada pesilat silap yang datang pada malam ini para jemaah kita Buat akhirnya walaupun pada malam ni kita telah pun bersemangat mendengar kisah dan cerita tapi ingat kata Usman Awang malangnya Melayu itu kuat bersorak terlalu gairah pesta temasyah sedangkan kampung telah tergadai sawah sejalu tinggal sejengkal tanah tanah sebidang mudah terjual bangunlah kerana Melayu itu telah memiliki telaga tapi tangan masih memegang tali. Sedangkan orang dah mencapai timba. Maka berbuahlah pisang tiga kali. Ayuh jadilah bangsa yang bijaksana. Memegang tali, memegang timba. Miliki ekonomi, ciptakan budaya. Jadilah tuan di negara merdeka. Sekadar itu, terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Kita kembalikan semula pendengaran kita kepada al-fadhil ustaz saiful sebagai penutup majlis silakan